Okay guys, kita sampai port guys. Aku lah tak sampai sini. So ni kita nak boating guys. Boat baru ni hari. Boat besar, selesa lah. Okay, so aku bawa dua set ni hari. Satu set heavy, satu lagi set medium lah. Kita punya target ni hari adalah Toman. Kalau ada extra, kalau ada bonus, dapatlah bigger best kan. Tapi target utama kita Toman ni hari. So aku berdua ni hari dengan Dash. Tu ada boat dah setting dah kan, kita sarapan dulu jam. Okay guys, sebelum mancikan sarapan dulu kan. Si puruk dulu baru selesa nak mancing. Jom. Okay guys, makan dulu guys. Bismillahirrahmanirrahim. Okay guys, kita sabut dah. So dah setengah setting engine lah. Setting engine. Aku bawa dua set lah. Ha, ni set. Okay guys, let's mancing. Okay guys, so set aku ini hari top Black Venom Shimano Corrado DC 151 ASG. Tali daripada ESP Emo 30LB, Emo 8 30LB light green, dan Leo daripada ESP Top Fan Ultimate slash bit. Putting drag sikit. Oi, kerengga. Mantap dah. Layan dah. Mantap dah. First try Idas. Layan dah. On camera. Mantap dah. Tangguh tak buat. Jap, abang grip. Layan dah. Mantap dah. Terbaik drag. Sekejap abang grip. Situ je nak juga bass bait high size. Sekejap solid. Solid. Oi. Buka mulut. Susah sangat macam ni. Alright. Mantap saiz dia weh. 2 kilo ada ni, 2 kilo lebih. Mantap das. Terbaik nak gambar. Mantap. Tu peacock apa? Peacock ah. Macam peacock. Bunyi ngambil tu jahat. Saiz ambil. Dia naik slow dia. Laju juga. Pergi kejar Tak nyanyi lagi ESP bass bait tu. Jauh pula. Hmm.
Yalah, bubui. Lucut. Aduh. Oh, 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 oh. Aduh, besar siut. Nampak muncung. Ambil lah. Oh. Aduh. Aduh, aduh, besar weh. Besar. Aduh. Aduh, aduh, besar weh. Besar. Dia kejar tau. Dia kejar tapi... Ish, kerengga ni. Kacau betul lah. Kita cuba masuk, kita cuba masuk. Oh, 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 dia lepak situ. Jajak, jajak, baling, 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 baling. Dia lepak situ, bosor, daripada tepi dia keluar. Daripada tepi dia keluar. Rup. Masa rumah dia ni. Daripada tepi dia keluar. Tak lekat. Tak nak dia ambil ni. Nampak das? Strike apa rush das? Ha, ha, kena, kena. Mantap. Weh, dua ekor dah das. Mantap das. Akhirnya. Ini dah dua ekor dah weh. Aku tak dapat apa lagi ni. Saiz tak? Weh, saiz kok. Oh, boleh, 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 boleh. Oh, akhirnya. Boleh. Dulu siap. Mantap, akhirnya. Ni ambil gambar. Ni kena ambil gambar. Anyi pun. ESP. Okay, ngam. Satu. Satu. Dua. Tiga. Come on lah. Last, last, last lah. Seko lah. Bagilah seko. Ada? Macam ada yang patuk tapi tak tahu ikan apa. Telaga ni lah. Erohu semua kan. Tu kan takut telaga kan. Telaga badan. Ha tu. Ada. Tapi tak nak ambil tengok. Ambil ada naik lah. Ha. Okay, masuk sini tengok. Susah nak skipping. Oh, ada, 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 ada. Dan cucuk dia keluar. Hmm? Oi, angle tak ada. Oh, tu. Dia terkejut tu. Oh. Eh, tiga ekor siut. Kena lagi. Besar kan? Besar, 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 besar. Weh, idas tiga ekor weh. Besar eh? Boleh tahan, boleh tahan, boleh tahan, boleh tahan, boleh tahan. Seko lagi, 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 seko lagi. Oh! Yeah, guys!